Saksi dedah KPM larang serah kenyataan bertulis pelajar. Inquest Zara Kairina, ringkasan hari ke-49, saksi ke-53. Dalam dunia pendidikan, tempat yang sepatutnya menjadi benteng keselamatan, muncul satu pendedahan mengejutkan di mahkamah corona. Kenapa kenyataan bertulis pelajar tidak diserahkan kepada polis? Dan siapa yang mengarahkan guru-guru supaya berdiam diri? Malam ini, kami bongkarkan segala pengakuan yang mungkin mengubah hala siasat kematian tragik Zara Khairina Mahathir. Inilah Inquest Zara Khairina, Angkara KPM. Segmen 1. Latar kes dan kenapa inquest ini penting. Kes Zara Khairina pelajar yang meninggal secara mengejut mencetuskan persoalan besar di seluruh negara. Inquest ini ditubuhkan untuk menentukan punca sebenar kematiannya, sama ada kemalangan, kecuaian atau ada unsur lain. Setakat hari inquest ini, lebih 50 saksi tampil, termasuk guru, rakan sekolah, warden dan pegawai pendidikan. Tetapi hari ini, satu pendedahan menggegarkan prosiding. Saksi ke-53 mendedahkan KPM memberi arahan maklumat sekolah tidak boleh diserahkan kepada pihak berkuasa kecuali jika diminta. Ini mengubah keseluruhan perspektif kes. Segmen 2. Pendedahan mengejut, arahan KPM. Saksi Nur Syukriah Muhammad Fauzi, seorang guru di Sekolah Arwah, memberi keterangan polis tidak menerima semua kenyataan bertulis pelajar. Ini kerana KPM telah mengarahkan pihak sekolah tidak memberi sebarang maklumat kecuali jika diminta polis. Beliau menjelaskan arahan itu tidak bertulis, hanya disampaikan secara lisan melalui WhatsApp oleh pihak pentadbir. Semua guru diminta patuh kepada arahan tersebut. Dialog saksi, "Seingat saya, secara lisan, kami hanya mendengar, jadi kami akur saja." Ini menimbulkan persoalan, mengapa maklumat penting berkaitan kematian pelajar dilarang diserahkan secara proaktif? Segmen 3. Empat laporan bertulis hilang dari polis. Semasa pemeriksaan balas oleh peguam ibu Zara, isu empat laporan bertulis yang tidak diserahkan kepada polis kembali dipersoalkan. Guru mengesahkan ada laporan yang sepatutnya dihantar kepada PPD, JPN atau KPM tetapi pengetua tidak memajukan apa-apa. Peguam berhujah, adakah ini melanggar SOP? Adakah sekolah gagal membantu siasatan polis? Tetapi saksi berkata, "Saya tidak bersetuju, sebab apa yang diminta polis, kami berikan." Namun persoalan kritikal kekal. Jika laporan itu disediakan untuk siasatan dalaman dan membantu polis, kenapa ia tidak dihantar walaupun tiada halangan untuk berbuat demikian? Segmen 4. Alasan saksi tidak diminta dan dilarang. Saksi menjelaskan tiga sebab laporan tidak diserahkan. 1. Polis tidak memintanya secara spesifik. 2. Arahan KPM supaya jangan beri sebarang kenyataan tanpa permintaan. 3. Takut maklumat disalah tafsir, terutama oleh netizen. Petikan saksi. Kami dilarang memberi sebarang kenyataan yang boleh disalahertikan atau disangka direka. Ini membawa persoalan lebih besar. Adakah KPM menghalang ketelusan siasatan? atau sekolah takut reputasi tercalar? Siapa sebenarnya mengeluarkan arahan itu dan mengapa? Kerana saksi sendiri tidak tahu siapa yang mengarahkan hanya bahawa ia datang daripada pentadbir. Ini membuka satu lagi babak polemik dalam inkwes. Segmen 5. Pengetua di bawah lampu siasat. Dalam pemeriksaan balas, Saksi bersetuju bahawa pengetua bertanggungjawab memajukan laporan sekolah ke PPD, JPN dan KPM. Namun, tiada sebarang laporan dimajukan oleh pihak pengetua. Ini boleh menimbulkan kesan pentadbiran, kesan perundangan atau sekurang-kurangnya persoalan integriti pengurusan sekolah. Peguam ibu Zara cuba menegaskan ia melanggar SOP tapi saksi tetap mempertahankan sekolah. Saya tidak bersetuju, kami beri apa yang diminta polis. Namun menurut kronologi, polis tidak tahu wujudnya laporan-laporan ini. Jadi bagaimana mereka boleh meminta? Satu jurang logik yang besar wujud di sini. Segmen 6. Apakah kesan pendedahan ini terhadap inquest? Pendedahan ini boleh memberi impak besar mencetuskan persoalan tentang ketelusan sekolah dan KPM, berpotensi memanjangkan prosiding inquest, membawa kepada siasatan dalaman baharu di peringkat kementerian, membuka ruang kepada tindakan disiplin terhadap pentadbir sekolah, menyebabkan tekanan awam untuk reformasi SOP sekolah. Lebih daripada itu, ia menimbulkan persoalan tentang budaya tutup mulut dalam institusi pendidikan. Adakah ini kes terpencil? atau adakah ia menunjukkan satu corak sistemik segmen 7 kesimpulan di manakah kebenaran kini mahkamah keluarga zara dan orang awam menunggu jawapan siapa yang benar-benar mengeluarkan arahan jangan serah maklumat adakah ia langkah melindungi siasatan atau melindungi pihak tertentu dan bagaimana laporan-laporan pelajar yang sangat penting itu boleh tidak dihantar. Inquest Zara Kairina bukan sekadar mencari punca kematian, tetapi menelanjangkan sistem yang mungkin gagal melindungi seorang pelajar. Penutup, inquest ini belum tamat dan kami akan terus mengikuti setiap perkembangan terbaharu. Jika anda rasa pendedahan hari ini penting, jangan lupa like, subscribe dan tekan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas update seterusnya. Tinggalkan komen. Adakah arahan KPM ini wajar atau satu bentuk penyembunian maklumat? Teruskan bersama kami dalam siri liputan penuh Inquest Zara Kairina. Kami dari Aku Studio dan ini adalah laporan khas untuk anda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Yang Maha Penyayang, Yang menguasai langit dan bumi, kami serahkan roh Zara Kairina Mahadir ke dalam rahmat-Mu. Ampunkan dosanya, terangilah kuburnya dengan nur-Mu, lapangkanlah dan jadikan ia tempat yang sejuk, tenang, penuh ketenteraman tanpa gangguan. Ya Allah, tempatkan dia dalam golongan orang-orang yang Engkau cintai masukkan dia ke syurgamu yang tinggi penuh nikmat dan keamanan jauhkan dia dari azab kubur kesakitan dan segala penderitaan semoga hatinya kekal dalam damai dan cahayamu ya allah limpahkan rahmat dan ketabahan kepada ibu bapa keluarga dan semua yang menyayangi zara ringankanlah hati mereka kuatkan jiwa mereka dengan redhamu dan gantikan kesedihan dengan ketenangan Harapan dan cahaya iman yang tak pudar. Jadikan mereka sabar, tabah dan teguh menghadapi dugaan-Mu. Ya Allah, tunjukkan kebenaran dalam kes ini, bimbing pihak yang bertanggungjawab agar berlaku adil, telus dan ikhlas. Berikan hukuman setimpal kepada sesiapa yang terlibat agar menjadi pengajaran dan jauhkan masyarakat dari perbuatan zalim seumpama ini. Ya Allah, Jadikan setiap detik dan peristiwa ini pengajaran bagi kami. Ajarilah kami menjaga anak-anak dengan kasih sayang yang tulus, melindungi mereka dari bahaya dan mendidik mereka dengan iman, akhlak serta ketakuan kepadamu. Ampunilah dosa-dosa kami jika kami pernah lalai. Lindungilah kami dari kejahatan dan gantikan kesedihan dengan rahmat dan ketenanganmu yang tiada bertepi. Terimalah doa kami, Ya Allah, dan terimalah semua amal ibadah Doa dan zikir Zara Kairina Mahadir. Limpahkanlah rahmatmu yang tak berkesudahan kepada kami, kepada keluarga dan kepada semua yang mencari keadilan dan kebenaranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Ya Rabbal Alamin.